ready. Hai, assalamualaikum. Maaf, tadi saya dah live dah. So, hilang. So, sekarang saya live balik. Tak tahu saya tertekan apa. So, hari ni saya nak mengajar macam mana tips nak menterbalikkan tali. Kan selalu kita bila kita menjahit kan, especially yang tali kecil tu, susahlah nak tarik, nak terbalikkan dia kan. So, hari ni saya nak bagi tips. Apa yang terbang ni? Saya nak bagi tips cara paling mudah awak menjahit, macam mana awak nak jahit dan macam mana awak nak menterbalikkan dia. Hai, kat situ dah? Belum? Selalu kena pakai benda ni kan, nak terbalikkan ataupun nak pakai safety pin. So hari ni kita tak perlu nak pakai safety pin, tak perlu nak pakai apa sekalipun. Tapi dia ada satu cara yang mudah untuk anda menterbalikkan dia. Tak perlu pakai safety pin, tak perlu nak tarik, tak perlu nak tarik benang, tak perlu nak hempuk-hempuk dia, nak bagi dia susah nak terbalik. Ha. Hari ni saya nak ni, tunggu jap, saya just nak ready dekat academy. Sekejap eh. Okay. Hai, assalamualaikum. Saya sekarang live dekat dua tempat. Satu dekat academy, satu dekat personal saya. Siapa yang personal ni boleh pergi dekat Di Atira Magic Sewing Academy untuk melihat lebih detail lagi macam mana saya mengajar anda menjahit tali dan macam mana cara anda nak mudah untuk terbalikkan dia. So dekat sini boleh pergi kat academy. Kadang-kadang kalau kita nak menjahit tali ni, kita nak menterbalikkan dia susah kan. Kadang-kadang kita kena pakai safety pin, kadang-kadang kita nak kena pakai ni, kena tarik. Lepas tu especially kalau tali lubang butang. So dia ada satu cara tau, cara yang mudah saja. Ini saya nak bagi contoh. Okay, so dekat academy pun boleh melihat macam mana contoh. Sekali lagi dekat Facebook live saya, personal, boleh pergi ke academy untuk melihat secara detail saya menjahit tali dan menterbalikkan dia. Okey, sekarang saya nak tunjuk. Ni ada tali, nak buat tali. Okey. Ni ada tali nak buat. Okey. So ni ada tali. So ni ada tali kan. First kali ni adalah dalam keadaan terbalik. Dan kepada dalam keadaan sebelah dalam lah. Kita lipat dua kan selalu. So kita lipat dua macam ni. Cara dia mudah je. Saya jahit. Nampak tak Raihan? Saya menjahit ni. So, first you akan jahit sampai sini tau. Setengah. Okay, you akan jahit sampai setengah. Untuk ni, personal you akan nampak. Okay. First kali, saya akan jahit sampai setengah tau. Lepas saya jahit sampai setengah tu, saya matikan jahitan. Okey. Lepas saya jahit setengah, saya matikan jahitan. Okey. Tengok. Awak tak perlu nak guna safety pin, tak perlu nak guna apa. Okey. Lepas saya jahit, saya matikan jahitan. Okey, seperti anda lihat, saya matikan jahitan. Okey. Lepas saya jahit, saya matikan jahitan. Apa yang saya buat next? Apa yang saya buat next? Kedap sekejap. Lepas saya matikan jahitan, apa yang saya buat next? Saya terbalikkan dia dulu. Saya masukkan dia kat dalam. Okay. Saya masukkan dia dekat dalam. Masuk kat dalam ni. Okay. Saya masukkan dia dekat dalam. Dan saya tarik sikit dulu. Okay. Saya tarik sikit je. So, sekejap. Okay. Saya terbalikkan dia. Saya tarik je. Saya tarik dulu. Saya tarik bawa keluar dulu. Bukanlah bawa keluar sepenuh-penuhnya ya. Lepas tu, saya lepas bawa keluar, saya akan buat macam ni lagi. Sekejap. Kena masuk je dalam tu. Okey. Bila awak dah jahit setengah, awak tarik dulu. Tarik dulu dia, bawa keluar.
Kalau nak tengok very detail, awak kena pergi dekat akademi. So, bila dah tarik, kita tarik dia keluar dulu. Okay. Bila dah tarik keluar, keluar macam ni kan? Dia for first tu dia rumit, tapi sebenarnya tidak. Bila dah tarik keluar macam ni. Sekejap. Tangan saya ni sikit. Saya banyak sangat saya jahit tadi. Sebenarnya kalau boleh, jahitkan setengah je. Setengah apa? Setengah jahitan. Terbalikkan dia dulu. Kalau boleh sikit je pun tak apa. Okay. Lepas tu yang kat sini, terbalikkan balik. Buat balik macam ni. Macam ni. Okay. Ni kat dalam kan? Dah terbalikkan ni kan kat dalam. Kan betul? Ni kat dalam. Ni buat balik macam ni. Okay. Cari balik yang awak jahit tadi tu. Yang last awak jahit tadi tu, awak kena terbalikkan dia. Bukan terbalikkan, maksud saya kena cari. Mudah je sebenarnya. Untuk mula-mula nak tunjuk ni, memang dia ni sikit lah. Okay. Kan dekat sini tadi, ni dah awak dah tarik kan kat dalam kan? Eh? Ini yang last jahitan awak tadi. Yang ni. Yang ni kan awak dah tarik, ni dah tarik. Okay. So sekarang, apa yang awak perlu buat? Awak jahit semula. Bukan jahit semula. Pergi ke last yang awak jahit tadi. Okay. Last yang awak jahit tadi. Tengok. Tapi yang kat dalam ni awak pegang. Okay. Maksudnya awak jahit sikit. Alamak, mesin saya. Jahit sikit. Okay. Lepas tu awak tarik ni. Tarik sikit. Jahit lagi. Lepas tu ni. Ni, nampak tak? Ni, tarik. Okay. Jahit. Okay, sekejap. Saya nak juga tunjuk dekat sini. Allah. Okay. So, dekat sini. Tadi kan awak dah terbalikkan. Dah tarik yang ni kan? Dekat dalam. Kan? So, sekarang ni, awak sambung je jahit balik. Ni bahagian dalam ni. Tarik, jahit. Tarik, jahit. Okay. So, faham? Itu adalah tips ya, saya letak balik. Okay. Dua kamera sebenarnya. Okay, lepas tu, jahit. Tarik. Jahit. Tarik. Tarik yang kat dalam. Jahit lagi. Jahit lagi. Lepas tu, tarik yang kat dalam ni. Ha. Kan senang. Jahit lagi. Tarik lagi yang ni. Ha. Lepas tu, jahit lagi. Tarik. Senang sangat sebenarnya. Tak perlu nak masukkan. Ha, so, dah sampai sini kan dia dah keluar sikit ni. Kan? So, matikan. Ha. Senang sangat. Tengok ni. Dah dapat. Macam mana nak jahit tali. Tak perlu nak pusing-pusing kan. Nampak tak saya masuk safety pin pun tak ada. Okay. Masuk safety pin pun tak ada. Dia terus dah siap. Okay, faham? So sekarang saya tunjuk sekali lagi. Sekali lagi. Ambil kain. Okay. Buat dekat sebelah dalam. Lipat dua. Jahit dia. Jahit sikit. Jahit lagi sikit lah. Matikan sikit je jahit. Potong. Okey. Potongkan. Terbalikkan dia kat dalam. Masukkan kat dalam. Terbalikkan. Raihan nanti share dekat Jahit Inovasi eh. Daripada Akademi. Inovasi Group. Lepas tu. Tarik dia. Part yang first je lah susah sebab awak kena bawa keluarkan dia. Kalau tak, awak kena pakai benda ni. Lepas tu nak pakai safety pin kan. So, buat macam ni. Paling senang dan mudah. Oh, macam ni. Untuk first je awak akan susah sedikit nak menarik dia. Okay. Daripada awak jahit sekalian tu, segarisan dia. Bila awak dah bawa keluar macam ni, tengok. Okay.
Awak masukkan dia semula dekat dalam. Ni kan bahagian, bahagian dalam. Bahagian salah kan. Pusing dia balik. Dia seolah-olah macam ni lah. Okay. Pusing masuk macam ni. Okay. Masuk macam ni. And then cari jahitan dekat mana last awak jahit tadi. Awak kena tarik dulu sikit-sikit. Okay. Tengok. Sini last kan. Jadi awak jahit. Pergi ke sini. Jahit semula. Masa awak nak jahit tu, dekat sini awak kena tarik sedikit. Yang kat dalam ni. Jahit. Lepas tu, jangan lupa tarikkan ni. Kalau tak nanti susah awak nak handle. Jahit lagi. Tarik lagi. Kat dalam. Ha, lepas tu jahit je. Tarik lagi. Senang sangat. Okay. Dekat sini mesti nak lihat kan. Sekejap. Okay. Sekejap eh. Sekejap. Saya kena adjust. Okay. So bila dah jahit macam ni, kan dalam ni tadi awak dah jahit, kan? Kan? So, jahit lagi. Tapi jangan kena yang dalam tu. Jahit, tarik. Awak nak buat apa pun boleh ni. Tali ke? Nak buat tali butang ke? Jahit. Okay, maaf. Tadi saya tertekan end live. Tetapi sekarang, ni sambungan dia. Lepas tu dekat dalam ni kan? Tarik lagi. Tapi jangan terjahit yang dekat dalam yang awak tarik tu tau. Tarik lagi. Tarik lagi yang ni. Ha, nampak tak? Senang sangat. So tengok sekarang. Saya buat magic ni. Dah. Dah? Siap. Tengok. Dah siap kan? Jadi senang saja nak jahit tali. Tak perlukan benda ni. Tak perlukan safety pin. Awak dah memang boleh jahit dengan mudah dan senang. So sekarang, siapa yang ni tolong share. Ha? Kamera. Okay. So siapa yang nak ni tolong sharekan dengan kawan-kawan. Mudahnya jahit tali. Tips daripada saya, macam mana nak jahit tali, menterbalikkan tali dengan mudah. Tak perlu menggunakan safety pin dan tak perlu menggunakan alat untuk tarik. So, gunakan saja tips yang diberi tadi. Sharekan pada kawan-kawan supaya kawan-kawan pun dapat ilmu yang bermanfaat. Senang je, sama ni kan, kita bila dah buat ni kan, nak masuk tarik, empuk lagi kan. Sampai bila? So, itu adalah cara yang paling senang dan mudah untuk menjahit tali. Dan jangan lupa juga, ini saya dah share. Share dengan anda apa yang anda perlu buat. Share lah pada kawan-kawan. Sharekan video ni. Sharekan sebaik mungkin supaya mereka dapat ilmu yang bermanfaat. Anda boleh rujuk juga dekat YouTube channel kita. Kita pun ada letak juga video ni kat YouTube channel. So, senang je tadi. Tips tanpa perlu alat. Tanpa perlu pin dan senang untuk anda menterbalikkan kain bila anda nak buat tali lubang butang ataupun tali beg ke tali apa ke cara yang paling senang ataupun nak buat tali untuk pencil case ke tali yang dekat telekung ke apa, ikut je cara yang nak buat ni, yang saya buat tadi. Anda boleh tengok video daripada awal macam mana saya buat. Dan samping tu juga sebelum saya akhiri live saya, jangan lupa untuk join kelas jahit Nobasi kita. Kepada mereka yang dah ada ruler, boleh pilih apa je kelas jahit Nobasi. Banyak tips yang akan saya share. Dan satu lagi kelas online yang bermanfaat, tak kos yang tak mahal. Kepada mereka yang dah ada magic ruler, boleh boleh join mana-mana kelas kita dengan harga yang murah. Dan satu lagi, jangan lupa kita punya majalah tutorial jahitan pertama di Malaysia, iaitu Geng Pola.
Dekat geng pola tu juga kita ada jilid 1, jilid 2 dan akan kami nanti jilid 3. So dekat situ kita akan mengajar anda macam mana menjahit. Dalam majalah tu pun ada macam mana menjahit, macam mana nak buat pola, macam mana nak ukuran. Lepas tu ada DIY juga dalam tu, kalau tak silap saya face mask yang jilid pertama. Yang kedua kalau tak silap sanitary pouch, kita ada bagi nota juga. Dan jangan juga lupa kita punya viral kopiah. Viral kopiah kita tutorial dengan e-book dalam RM30 sahaja anda akan dapat e-book kopiah. Dan satu lagi macam mana nak jahit leher baju Melayu dengan mudah dan cepat tanpa perlu banyak kali buka. Senang sahaja, ikutkan apa yang ada. Jangan lupa sharekan video kepada mereka yang ada dalam kelas jahit Novasi. Kan saya ada grup jahit Novasi, dalam tu juga kita akan share video ini. Jangan lupa subscribe YouTube channel kita di Atira Magic Sewing Academy. Dalam tu semalam pun saya ada bagi tips-tips untuk tips untuk apa semalam ni, lupa dah. Tips apa semalam? Tips untuk jahit baby seam untuk newbie. Guna teknik spray air tau. Guna teknik spray air. Yang ini tips untuk jahit tali dengan mudah. So cepat-cepat subscribe YouTube channel dan share video ni kepada kawan-kawan supaya kawan-kawan dapat manfaat. Dan jangan lupa like kita punya Facebook, Facebook di Atira Magic Sewing Academy. Boleh like dekat situ. Facebook untuk Magic Ruler di Atira Magic Sewing Academy HQ. Boleh order Magic Ruler dekat situ. Boleh order pola. Boleh order jilid 1, jilid 2. Dan dekat Academy boleh anda kena like dekat situ supaya anda akan dapat banyak tips jahitan nanti yang akan saya buat. Okay, so sampai di sini saja. Assalamualaikum. Bye, selamat tengah hari. Bye-bye.